No, this is not the robot vacuum. Semua orang tanya ni robot vacuum ke, berapa beli. This one is actually a... Alright, so in today's video, I nak tunjuk dekat korang bukan satu, bukan dua, tapi 13 barang Xiaomi yang I beli daripada Shopee. So jangan risau, semua barang-barang ni I akan sediakan dia punya link dekat bawah, dekat description down below. Alright, so let's start. Okay, this one is a Xiaomi punya steam iron. So this one memang kita orang beli sebenarnya nak steam langsir. Sebab langsir bila dah gantung, dia crumple kan, macam kerenyuk teruk. So kita orang beli ni untuk kita orang nak luruskan langsir tu. And lepas langsir semua tu dah cantik semua, kita orang steam baju lah pula. So this one, tangki dia dekat belakang ni, korang boleh pusing je buka. Okay, so sekali isi ni korang boleh buat dalam 2 hingga 3 baju lah macam tu. Harga dia dalam, I think around RM70, RM70 je benda ni. So far memang memuaskan sebab kita orang bukannya selalu sangat steam baju, especially MCO ni kan tak keluar jalan-jalan, so pakai t-shirt je hari-hari, so tak adalah nak kena gosok selalu. This one dia datang dengan wire macam ni. Yes, dia punya belakang ni China punya socket. Don't worry, usually they will provide the adapter, so korang boleh pakai dekat plug biasa je. So kalau korang tak suka yang ni, Xiaomi ada few other product juga. This one is Xiaomi Mijia and this one is Xiaomi Derma. So diorang ni multiple brands tapi diorang under Xiaomi juga. So kalau korang nak check, I akan letak link dekat bawah jugalah. Alright, okay, so next one is a kettle. This one cerik Xiaomi. I beli sebab dia cantik, dia warna putih, very smooth, very sleek, very nice lah, and it can fit up to 1.5 liter of water. So basically the storage tu quite besar jugalah. Yang ini ada beberapa jenis juga. So dia ada yang number 1, number 2, number 3, and then lagi yang baru ada yang smart and everything. So this one I beli yang second one, which is I think RM70 juga satu ni. 70 something, tak ingat berapa, tapi I akan put the link down below. Yang quality okay lah, so far dah pakai dalam 6 bulan dah. Alright, so next yang ni pula. Yang ni adalah Xiaomi Blackboard. Ni produk ngada-ngada je sebenarnya, tak payah beli pun tak apa, tapi I suka. Okay, this is good for people yang macam nak take notes. Korang boleh tulis apa korang nak, whatever. Or kalau korang nak melukis ke, kalau korang melukis, kalau pressure dia lagi kuat korang tekan, lagi tebal dia punya line. Sentuhan yang lebih lembut, dia akan macam line dia kurus je, so dia akan multiple line. Best lah. So benda ni ada multiple size. Yang ni 10 inci, dia ada 13 inci dengan 20 inci. So 10 inci ni I think dalam RM39 tak silap link ada dekat bawah. So what I do with this basically, I letak groceries list. I tulis my groceries list, apa nak beli semua. Lepas tu I letak velcro kat belakang ni, I lekatkan kat dinding. So I letak dekat tepi pintu rumah. So bila nak keluar tu akan teringat lah apa nak beli. This one tak akan hilang lah basically sebab dia ada magnet boleh lekat kat tepi ni. So this one memang sesuai especially for kids ke budak-budak kan, yang macam nak lukis-lukis ke apa ke. Lepas tu bila nak padam, korang tekan button tengah ni padam. So tulis, padam. Tulis, padam. One more time. Tulis, padam. Okay. So Xiaomi Blackboard. Okay, next one kita ada toothbrush. This one is Xiaomi Mijia toothbrush. I dah pakai ni lebih daripada setahun and this still bertahan. So this product is rechargeable. So sekali korang charge tu, I rasa tahan dalam sebulan jugalah baru korang charge balik. Sebab I rasa I baru charge dalam like less than 10 times lah, and it still works fine. So the best part about this, atas ni korang boleh tukar. So brush dia, kalau bristle tu dah tak okay, korang boleh beli baru, and it's really cheap as well. For one whole set of this is only RM25 ke RM20. I tak ingat sebab tu I beli, murah sangat. And dia punya brush ni satu ni RM5 je. Usually dia akan jual dalam pack of 3 dalam RM15, korang akan dapat 3. This one dia ada 2 set, satu yang tak berapa kuat, satu yang lebih kuat. So kalau korang tekan, this one yang tak berapa kuat, korang tekan lagi sekali, dia akan lagi kuat. Kalau korang nak off, korang tekan lagi sekali. Okay, so benda ni kalau korang on je, dia automatically 2 minit. So dalam masa 2 minit tu, dia akan ada interval 30 second in between. So 30 saat in between tu, dia akan bagi tahulah macam 30 saat sini, 30 saat sini, 30 saat sini, 30 saat sini. So gigi korang memang rasa macam very clean lah sebab 2 minit of brushing your teeth. And so far the bristle pun macam soft juga, so it doesn't hurt your gusi. Sebabkan I dah guna lebih dari setahun, so I definitely recommend this one. But if you guys have other toothbrush yang korang rasa lebih bagus, lebih sesuai dengan korang, so go ahead, use that one. But if you guys tak ada toothbrush yang macam ni, korang boleh beli. Okay, so next one I ada Xiaomi Mijia bedside lamp. Okay, ni sebenarnya hadiah daripada kawan I. So kita orang main Secret Santa, tukar-tukar barang, so I dapat this one. And this one I dah guna lebih daripada 2 tahun and it is still my favourite.
The best part about this, dia boleh connect dekat korang punya phone. So korang boleh macam, hey Siri, turn on the light to me. And the best part Okay, which room? And the best part about this, sebab bila korang dah tidur dan naik atas katil dah tutup selimut, korang tak tutup lampu kan, korang boleh jerit je kuat-kuat dekat your phone macam, hey Siri, turn off the light. So dia akan terus tutup. And apart from that, korang boleh on off dekat sini secara manual juga, no worries. And korang boleh tukar-tukar colour. Dia boleh tukar colour-colour macam merah, biru, hijau, kuning, any colour of your choice. And korang boleh control the brightness juga kat sini, or korang boleh control dekat phone juga. Alright, the next one is this Yi Light. So kalau korang follow I dekat Instagram, memang hari-hari I promote benda ni sebab benda ni best. I tak tipu. And kalau korang belum tengok video lepas I, korang boleh klik dekat atas ni. I will add a card, you guys can click on them. How I installed this light dekat my floor lamp. I buat floor lamp sendiri, lepas tu I pakai this bulb. And it is a life changer. Memang best gila. Korang boleh control dekat phone, korang boleh tekan sendiri, and korang boleh tukar-tukar colour, korang boleh buat dia blinking, macam-macam korang boleh buat. Benda ni harga dia dalam RM60, tapi I must say it's worth it sebab korang akan pakai lama lah. So it's like an investment untuk jadikan rumah korang lebih smart, like a smart home appliances. Banyak sangat cakap, so rasa haus. So I nak tunjuk dekat korang apa I beli. This one is Xiaomi water pump. So kalau korang tak ada kowe, macam kita orang tak pakai kowe. So kalau korang ada kowe ke, korang ada koko ke, lantak korang lah suka hati. But kita orang pakai bottle, and also kita orang ada masak air jugalah letak dalam ni. This one is actually an old version. There's a new version. In the link below I akan letak yang version baru lah. So I akan tunjuk kat korang how it works. Dia basically macam ni je. So dia, how to say, dia macam touch sensitive kat sini. Alright, so memang tak ada apa-apa pun sebenarnya, tapi dia convenient, so I suka. Okay, ada lagi satu produk mengada-ngada, namanya pen. This one is Xiaomi punya pen. Dia basically a gel pen warna hitam, tapi saya beli sebab dia murah. And gel pen dia best. Dalam RM19 korang akan dapat 10 batang. So macam pakai buang pun tak apa, suka hati korang. But look at that, it is really nice. And bila korang tulis macam smooth. It is plastic, it's not metal. So if korang berminat dengan school supplies whatever, pen yang paling I rasa convenient and I suka is this one from Xiaomi. So the next one yang I nak share dengan korang is Xiaomi soundbar. Okay, so soundbar ni korang boleh connect dekat Bluetooth. Korang boleh pakai aux cable, korang boleh cocokkan macam belakang tu. Oh, korang boleh pakai SPDIF cable juga. So kita orang punya TV, actually the sound is okay dah, but this one dia dapat enhancekan lagi bunyi tu. So macam kalau tengok movie ke, dengar lagu ke, semua best. And the best part about this, korang boleh connectkan dekat korang punya Android box, atau korang boleh connectkan dekat korang punya smart TV punya wifi. So dia boleh terus connect, so tak payah pakai wire, tak payah pakai apa. And the best part about this, korang juga boleh gantung dia. Dia ada hanger kat belakang ni, korang boleh gantung dia supaya dia nampak macam very clean je lah, very one line macam tu. The design is really nice, the sound is okay, not bad. And korang boleh control dekat tepi ni, ada on off button. And juga kalau korang nak kuatkan secara manual, atau korang boleh pakai remote je sebenarnya. And this one kalau korang nak tukar mode dia from Bluetooth, SPDIF or aux cable. For a TV soundbar, this one produk dia sangatlah murah. Ini dalam 130 je saya beli dekat Shopee. Link ada kat bawah, jangan lupa boleh klik. And so far no regrets lah, memang best. So kalau tadi kita dah cakap pasal soundbar, sekarang kita nak cakap pasal ear dots pula. So this one is Xiaomi Redmi ear dots. This one is a budget version lah. Kalau kita tak boleh nak beli AirPods, Apple AirPods yang mahal-mahal tu, this one is actually not bad of a substitute. So this one, kalau korang buka je, korang angkat from this casing, dia automatically connect to your iPhone yang mana korang dah connect lah. So korang boleh pakai sebelah, cabut lagi sebelah, korang pakai sebelah, dia akan automatically connected to the phone. And this casing juga is a charger, you can charge this one for one more round. So kalau korang tak dalam ni, dia akan stay charge. And sekali pakai, it can last you about almost 2 hours, dalam 1 hour plus. This one is highly recommended if you guys are looking for something that is convenient and murah. Okay, sekarang I nak comparekan Xiaomi TV box dengan Xiaomi Mi Stick. Okay, this one function dia dua-dua sama. Dua-dua untuk jadikan non-smart TV kepada smart TV. Okay, these are both Android boxes lah juga. Okay, so I dah pakai dua-dua. I dah pakai this one for setahun lebih. This one I baru pakai dalam 4 months macam tu. Okay, let's talk about price point. This one dalam 200.5, this one dalam 100.5. This one the memory is higher, it's about 8GB. This one memory dia lower, it's about 1GB. And this one korang boleh add thumb drive kat belakang untuk additional storage. So this one I tambah lagi 16GB. So sekarang ni I ada banyak gig dalam ni.
This one masih 1 gig, tak boleh buat apa. Kalau size wise, this one a bit besar. This one very portable, korang masuk pocket ke apa. This one pun actually korang boleh je masuk bag korang, dia ringan je. But this one is more portable lah, dia macam USB. Don't worry, both of them came with a remote. Nampak ni? And dia ada Google Home juga kat sini, korang boleh tekan Hey Google, macam tu. And the best part about this Xiaomi TV box and juga Mi Stick is that I ada one TV yang old TV yang tak smart. When I bought this, dia akan jadi smart lah. So I boleh main Netflix kat situ. So in comparison to these two, kalau korang a heavy user, korang jenis yang suka install a lot of things, korang install movie, download movie, whatsoever, go for this one. Higher capacity and this one's a bit faster. This one is not bad as well, tapi dia ni ada lagging sikit. For the past month, ada few times dia akan lagging and akan senang overheat. But this one memang I sentiasa plug dekat TV all the time. Guna untuk dekat rumah, korang pakai go for this. If you guys want to go for something that is portable, boleh buat jalan-jalan pergi hotel ke pergi mana. Tapi sekarang MCO, korang tak boleh pergi mana-mana. So you guys can get this one. This one is very portable. So up to you guys, beza dia 100. Link dua-dua ada kat bawah. Okay, so sekarang nak cakap pasal vacuum ni pula. Okay, this one is Derma vacuum. This one is also a brand under Xiaomi juga, it's Derma. So this one is very nice looking, korang boleh nampak. Dia sangat cantik, very portable, very ringan, it's cordless juga. I nak share dengan korang the good thing and the bad thing about this. The good thing that is very portable, very cantik, it came with this juga. Korang ada extension, boleh tukar kat bawah ni. No problem. Nak cuci dia pun senang, korang buka ni je. So dalam ni dah ada sampah. And the cons pula, the suction power is not that great. So kalau untuk daily use, macam nak vacuum rambut ke, vacuum dust ke, this one is very good. I use this daily. But then kalau korang nak vacuum carpet ke, vacuum something that is very heavy ke, I would not recommend this for you guys. Okay, this one harga dia dalam RM210, RM220, I tak ingat. So if you guys are interested in this, korang boleh beli dekat bawah. Or kalau korang interested in another Xiaomi vacuum that I recommend is this one. This one is the 2021 punya version. It's a new version. Actually, I dah order. I tengah tunggu dia sampai, tapi tak sampai-sampai lagi. So depends kat korang nak beli mana satu. I can put both links kat bawah. Okay? Last but not least, I nak share dengan you guys benda ni. No, this is not the robot vacuum. Semua orang tanya ni robot vacuum ke, berapa beli. This one is an induction cooker. So inilah dapur gas masak kita orang. Sebab dekat rumah ni dia tak ada built-in dapur gas. So kita orang beli this one. I love the design. The design is very sleek, very cool macam tu. Very cantik lah, very minimalistic. And yes, this one is a China plug, but don't worry, diorang akan bagi adapter untuk korang. And also this one is our daily cooker. So memang dah pakai lama dah pakai about 6 bulan. So far very happy with it. So kalau korang nak beli induction cooker, let's say lah kalau korang nak, korang boleh klik the link dekat bawah. Alright, so that's all from me for today's video. Itu saja. Hopefully korang suka video kali ini sebab dia a bit different. So yeah, so that's all from me for today's video. So jangan lupa kalau korang nak shopping, boleh klik semua link dekat bawah. Alright, bye!